Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan kita akan dapati terdapat empat titik persilangan. Okey, apa yang dimaksudkan dengan empat titik persilangan ialah dalam jawapan akhir kita nanti, kita perlu memastikan bahawa terdapat empat unsur. Untuk proses seterusnya, kita mendarabkan dua matriks ini seperti biasa mengikut susunan atau aturan unsur dalam setiap matriks seperti ini. Dan bila kita lihat jawapan akhirnya, kita dapati bahawa bilangan unsur ada 4. Sama seperti bilangan persilangan yang kita lakukan dengan kaedah baris lajur tadi. Sekian untuk hari ini. Kita akan berjumpa lagi pada video akan datang.